Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam memartabatkan budaya membaca. Bunga melur dalam jambangan di tepi kolam menjadi hiasan. Kucita pantun menjadi renungan. Semarak nilam empunya wawasan. Sebelum kaki mengorak langkah, sebelum lisan memulakan bicara. Peribahasa ada berkata, tak kenal maka tak cinta. Jadi izinkan saya memperkenalkan diri. Nama diberi Nur Alia Patricia binti Muhammad Sabri. Merupakan seorang pelajar sains tulen yang sedang menuntut ilmu di Sekolah Menengah Kebangsaan Perlong. Saya telah dinobatkan sebagai Naib Johan dalam pertandingan bicara buku pada baru-baru ini dan telah diberi amanah untuk menjawab jawatan sebagai pengawal pusat sumber di sekolah. Meminjam kata-kata keramat Imam Al-Ghazali, menuntut ilmu adalah takwa, menyampaikan ilmu adalah ibadah, mengulang-ulang ilmu adalah zikir, dan mencari ilmu adalah jihad. Buku kegemaran saya ialah Mendekat Kesedihan dengan Al-Quran. Mendekat Kesedihan dengan Al-Quran mempunyai 224 halaman bercetak dan dikarang oleh Imran Zaki. Imran Zaki berasal daripada Kelang, Selangor. Beliau merupakan graduan diploma tafsir dan syariah Darul Quran Zaki dan kini menyambung pengajiannya di peringkat sarjana muda dalam bidang pengajian Islam di Universiti Marmara Turki. Buku ini telah diterbitkan oleh Imam Publication pada Oktober 2021. Di dalam buku ini telah menunjukkan setiap perkara yang diabadikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam Al-Quran menjadi ayat-ayatnya ialah suatu perkara yang perlu diambil berat kerana padanya terdapat pengajaran besar yang menjadi pengajaran dalam hidup kita. Jika tiada siapa yang faham apa yang kita rasa, bacalah kisah Nabi Yakub alaihissalam yang hanya mampu mengadu masalahnya kepada Tuhan. Beliau telah menghadapi dugaan bahawa anak-anaknya yang lain tidak menyukai anaknya Yusuf alaihissalam dan Bunyamin kerana sikapnya yang baik. Jika masalah kita membuatkan kita rasa seperti berada tempat yang sangat gelap, bacalah kisah Nabi Yunus yang terperangkap di dalam perut ikan paus. Jika kita mahukan sesuatu yang kita rasa sangat mustahil, bacalah kisah Nabi Zakaria yang memohon suriat walaupun umurnya yang telah lanjut. Jika kita rasa dugaan yang kita hadapilah yang paling besar, bacalah kisah Maryam yang dipandang rendah kerana mengandung walaupun belum berkahwin lagi. Ada sebab kenapa Allah Subhanahu Wa Taala abadikan kisah ini di dalam Al-Quran sehinggakan hari ini, hari kiamat, kerana kisah ini bukan sekadar cerita tetapi pengajaran buat kita. Dalam Al-Quran juga Allah Subhanahu Wa Taala telah menggambarkan manusia ini daif iaitu lemah. Manusia ini suka berkeluh kesah, perangan dan kadang-kadang tertipu serta lupa akan kewujudan Allah Subhanahu Wa Taala ketika dilanda kesedihan kerana terpengaruh dengan gaya hidup negara barat. Selain itu, di dalam buku ini terdapat juga banyak doa yang boleh diamalkan ketika kita sedang dilanda masalah. Jadi pengajaran yang boleh saya ambil daripada buku ini, apabila kita bersedih, janganlah mencari makhluk yang layak untuk mengadu, tetapi mengadulah kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang Maha mengetahui segala isi hati makhluknya. Dekatlah kata-kata Allah Subhanahu Wa Taala yang sedia ada di dalam Al-Quran untuk mententeramkan hati kita yang sedang dilanda kesedihan. Sekian sahaja bicara saya pada kali ini. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.